Selamat hari Jumat. Selamat menyambut Jumat. Semoga Allah menerima amal ibadah kita semua, zahir dan batin. Amin. Semoga kalian semua dikurniakan rezeki yang melimpah ruah. Para wali Allah pernah berkata, jika engkau ingin menyaksikan alam gaib, maka engkau hendaklah hidup dengan hati yang terpaut kepada alam gaib. Jika seseorang masih terlalu sibuk dengan urusan dunia, bagaimanakah dia mampu berbicara tentang cahaya ketuhanan atau menyaksikannya? Dalam kehidupan terdapat dua dimensi, yaitu zahir dan batin. Batin merujuk kepada aspek maknawi atau kerohanian, manakala zahir ialah perkara yang dapat dirasai oleh panca indera. Semakin banyak seseorang membina hubungan dengan dunia, memperbanyakkan pergaulan dengan pencinta dunia, membaca dan menumpukan perhatian kepada isu-isu dunia, semakin berkurang pula perhatiannya terhadap pembangunan akhirat. Al-Quran dengan jelas menyatakan dalam banyak ayat bahwa kehidupan dunia hanyalah sementara, sedangkan akhirat ialah tempat tinggal yang kekal bagi manusia. Aku pernah mendengar sebuah kisah yang sangat mengagumkan. Pertama kali aku mendengarnya. Seseorang boleh memahami kisah ini mengikut tahap kedekatan dirinya dengan alam maknawi. Diceritakan bahwa terdapat seorang Syekh Kamil. Suatu hari, seorang lelaki datang menemui beliau lalu berkata, "Aku ingin mengikuti tarekatmu. Namun beritahulah aku dengan jujur. Adakah engkau mampu membuka basirahku, supaya aku dapat melihat dengan mata hati? Maksudku, agar mata rohku terbuka." Beliau menerangkan bahwa mata jasad disebut basar, manakala mata hati atau roh disebut basirah. Lelaki itu bertanya lagi, "Adakah engkau mampu membukakan basirahku? Adakah engkau dapat mengurniakan kepadaku futuh, pembukaan rohani? Hal ini karena apabila basirah seseorang dibutakan oleh Allah, dia tidak lagi gemar mengkritik atau mengumpat orang lain. Sebaliknya, dia memandang semua manusia dengan pandangan yang baik dan penuh kasih sayang." Seorang ahli hikmah pernah berkata, "Jika engkau hanya melihat dengan mata jasad, engkau sentiasa ingin mengkritik. Engkau akan berkata, ini bertentangan dengan syariat, ini bertentangan dengan budaya, atau ini salah. Namun apabila mata hati terbuka, engkau sentiasa mencari keuzuran bagi orang lain. Engkau tidak lagi menumpukan perhatian kepada kelemahan mereka, karena hatimu sentiasa bersama Allah. Apabila seseorang benar-benar bersama Allah, dia tidak lagi disibukkan oleh perkara-perkara dunia. Sebaliknya, jika dia bersama akhyar, yaitu segala sesuatu selain Allah seperti harta, keluarga, pekerjaan dan perniagaan, maka dia tidak akan mampu melihat Allah dengan mata hatinya. Semakin kuat kecintaan kepada dunia, semakin lemahlah hubungan dengan Allah. Apabila seseorang mencapai tahap paling tinggi dalam kecintaan kepada dunia, hampir tiada lagi ruang dalam hatinya untuk akhirat. Oleh sebab itu, manusia sentiasa hidup di antara dua keadaan tersebut. Sebahagian para kutub berkata, letakkanlah dunia di tanganmu, tetapi letakkan Allah di dalam hatimu. Ungkapan itu mudah diucapkan, tetapi untuk merealisasikannya memerlukan proses, kesabaran, dan latihan. Namun setiap orang mempunyai peluang untuk mencapainya. Oleh sebab itu, bagi para murid dalam jalan tarekat terdapat dua lingkungan. Lingkungan pertama dinamakan mahabbah, yaitu jalan kasih sayang. Seseorang memasuki tarekat karena cintanya kepada Allah, para wali yang soleh dan syekhnya. Namun pada masa yang sama, dia juga mempunyai pelbagai tujuan lain seperti perlindungan, keberkatan, atau penyelesaian masalah hidup. Kadangkala cintanya lebih kuat, dan kadangkala kepentingan dirinya pula lebih menguasai. Inilah yang disebut sebagai lingkungan mahabbah. Lingkungan kedua dinamakan iradah, yaitu penyerahan kehendak diri sepenuhnya kepada bimbingan syekh. Dalam keadaan ini, seseorang tidak lagi mengutamakan kehendaknya sendiri. Dia berusaha melaksanakan segala arahan syekhnya dengan penuh adab dan keikhlasan. Apabila seseorang benar-benar ikhlas dalam jalan ini, Allah akan membukakan pelbagai pintu kebaikan dan pembukaan rohani baginya. Ramai orang berada dalam lingkungan mahabbah. Mereka tetap berada dalam jalan yang baik, memperoleh keselamatan, menjadi orang yang berjaya, dan dengan izin Allah akan memasuki syurga.
Namun lingkungan iradah jauh lebih sukar karena seseorang benar-benar menyerahkan kehendaknya kepada syekh demi mencapai peningkatan makam kerohanian. Melalui perjalanan itu, seseorang meningkat daripada makam Islam, kemudian iman, seterusnya ihsan, wilayah, dan akhirnya siddiqiyah. Pada masa yang sama, keadaan hati juga berubah daripada qalb kepada fuad. Apabila hati telah mencapai makam fuad, lintasan-lintasan buruk, khawatir, tidak lagi menguasainya. Namun selagi hati masih berada pada tahap qalb, ia sentiasa berubah-ubah, taqallub. Ada perkara yang membuatkan seseorang gembira, ada yang membuatkannya sedih. Kadangkala dia menangis hanya karena kata-kata seseorang, dan kadangkala dia tersenyum karena mendengar sesuatu yang menyenangkan. Semua itu menunjukkan bahwa hati masih belum benar-benar teguh dan stabil. Oleh itu, seseorang hendaklah terus berusaha meningkatkan keadaan hatinya ke makom yang lebih tinggi. Jika tidak berubah, kamu akan terus hidup dalam azab ini. Kemudian hati itu disebut sebagai fuad. Selepas itu ia disebut sebagai lub. Kemudian ia disebut sebagai nuha. Semua perkara ini berada dalam hati. Sebab itulah Allah Ta'ala menghendaki daripada kita supaya datang kepadanya dengan qalbun salim, hati yang sejahtera. Hati ini menjadi hati yang salim. Maksud salim ialah tiada kecacatan, tiada keburukan, bersih daripada segala aib. Ia hanya menuju kepada Allah semata-mata. Sebab itu, dalam Al-Quran, Allah memberikan contoh yang sangat jelas melalui kisah ibu Nabi Musa AS ketika beliau menghanyutkan Nabi Musa AS ke dalam sungai Nil, hatinya masih berasa berat dan ragu-ragu. Sebagai seorang ibu, sudah tentu dia berpikir, bagaimana anakku akan hidup? Bagaimana anakku akan mati? Namun apabila Allah menggerakkan hatinya menuju kepada fuad, maka dia tidak lagi memikirkan perkara itu. Kemudian dia menerima berita bahwa kami akan mengembalikan anakmu kepadamu, dan perkara itu benar-benar berlaku. Itulah kisah yang benar. Ada satu kisah tentang seseorang yang ingin menempuh jalan tariqah. Dia bertemu dengan seorang syekh dan dia merupakan seorang yang kaya serta tinggal di sebuah negara. Syekh itu bertanya kepadanya, adakah kamu mahu masuk dalam lingkungan mahabbah, kasih sayang, atau lingkungan iradah? Dia menjawab, iradah. Iradah bermaksud seseorang menyerahkan dirinya sepenuhnya kepada syekh, 100%. Jika syekh mengatakan pergi ke kanan, dia pergi ke kanan. Dia tidak melawan atau membantah untuk pergi ke kiri. Itulah maksud iradah. Orang yang melalui jalan ini akan mengalami perubahan secara berperingkat, sedikit demi sedikit. Namun kebanyakan manusia memilih jalan mahabbah, yaitu jalan kasih sayang. Kemudian syekh bertanya, berapa banyak uang yang kamu ada? Dia menjawab, saya mempunyai sejumlah ini. Syekh berkata, berikan semuanya dan agihkan. Jangan beritahu kepada siapa, berikan sahaja. Lelaki itu pergi dan memberikan semuanya. Kemudian Syekh berkata kepadanya, sekarang kamu seorang menteri. Kamu mempunyai kedudukan sebagai menteri atau perdana menteri. Dia menjawab, ya. Syekh berkata, serahkan kedudukan itu. Dia pun meninggalkan kedudukannya, walaupun perkara itu menyebabkan banyak kesukaran dan pertentangan. Kemudian dia kembali kepada syekh dan berkata, syekh, saya telah melakukan semuanya. Syekh bertanya, apa pakaian yang kamu pakai sekarang? Kamu masih memakai pakaian seperti seorang yang mempunyai kedudukan tinggi. Berikan pakaian itu. Datanglah seperti seorang fakir dengan pakaian biasa supaya manusia tidak mengenali siapa kamu. Dia melakukannya. Dia datang dan melawan kehendak nafsunya sendiri. Kemudian syekh bertanya, berapa orang istri yang kamu ada? Dia menjawab, saya mempunyai 4 orang istri. Syekh berkata, usahakan untuk menceraikan keempat-empat istrimu. Dia melakukannya. Tujuannya ialah supaya dia memulakan perjalanan dari awal, dari kosong. Ini ialah kisah benar. Namun jangan memahami kisah ini hanya daripada satu sudut. Dengarkan keseluruhan kisahnya. Jangan takut. Mungkin cara itu hanya sesuai untuk orang tersebut. Orang lain mungkin tidak perlu melalui semua itu. Syekh yang lain mungkin memberikan jalan yang lebih mudah. Semuanya bergantung kepada syekh kamu. Ada syekh yang menggunakan cara ini, ada yang menggunakan cara lain. Tariqah bukanlah satu formula yang sama untuk semua orang.
Setiap syekh mempunyai caranya sendiri. Sebab itu dikatakan kullu syekh lahu tarikhatuhu. Setiap syekh mempunyai tarikhahnya sendiri. Sidna Muhammad SAW memberikan bimbingan berdasarkan keadaan dan budaya seseorang. Sebagai contoh, seorang syekh yang sempurna dari Madinah Al-Munawwarah mungkin berbeza pendekatannya dengan syekh dari Makkah, Mesir, Utara atau Selatan, Sudan, Libya, Tunisia, Algeria, Maghribi, Turki, Syria, Lubnan, Irak, Iran, dan tempat-tempat lain. Setiap budaya mempunyai pendekatan yang sesuai. Bagaimana seorang syekh dibesarkan, siapa yang ditemuinya, pendidikan yang diterimanya, budaya dan persekitarannya, semuanya memberi kesan. Inilah sesuatu yang indah. Jangan melihatnya sebagai sesuatu yang terhad. Ia luas dan indah. Sebab itu apabila ada yang bertanya, mengapa terdapat begitu banyak imam? Jawabannya, karena masih ada imam-imam yang mengikuti jalan Sidna Muhammad SAW dalam umat ini. Apabila manusia berbeza, wujudlah pelbagai madhab dan pendekatan. Itu adalah rahmat. Seorang ulama di Andalusia berbeza daripada ulama di Malaysia, Thailand, Filipina, Brunei, Jepun, New Zealand, Australia, China, Rusia, Uzbekistan, Kazakhstan, Afghanistan, dan Iran. Semuanya berbeza mengikut keadaan mereka. Salah satu masalah besar pada zaman media sosial dan televisyen ialah manusia dari satu negara pergi bertanya fatwa kepada ulama dari negara lain tanpa memahami keadaan setempat. Sepatutnya dalam setiap negara ada seorang mufti yang melalui proses adab, akhlak, zikir, dan tarikah. Seorang yang mencari syekh tidak semestinya berkata, saya berada di Andalusia, maka syekh saya mesti dari Andalusia. Tidak, syekh boleh datang dari mana-mana. Ramai syekh mengambil ilmu dari Madinah, Makkah, Mesir, dan Irak, di mana sahaja Allah menetapkan kamu bertemu dengan syekh yang kamil, sempurna, maka pergilah kepadanya. Ini berbeza dengan seorang mufti. Seorang mufti perlu berada di bawah bimbingan syekh yang kamil supaya hatinya hidup. Dengan itu, dia memperoleh banyak dimensi ilmu dan kebijaksanaan untuk mengeluarkan fatwa. Jika hanya membaca kitab tanpa bimbingan rohani, seseorang boleh menimbulkan banyak masalah. Itu bukan fatwa yang sebenar, tetapi hanya pendapat dirinya sendiri. Jika seseorang tidak mengambil ilmu daripada sumber yang bersih, dia mungkin mengambil ilmu yang tercemar dan tidak baik. Bagaimanapun, kita kembali kepada kisah syekh ini dan bakal muridnya. Syekh itu berkata kepadanya, kamu perlu menceraikan keempat-empat istrimu. Perkara itu bukan mudah. Dia berjuang, berusaha dan bersungguh-sungguh melakukannya. Perhatikan, syekh itu tidak berkata kepadanya, kekalkan seorang dan ceraikan 3 orang supaya kamu berlaku adil. Dia berkata, ceraikan ke semua 4-empatnya. Pastikan mereka bahagia, berikan mereka uang dan lepaskan mereka dengan cara yang baik. Kemudian lelaki itu datang semula dan berkata, sekarang saya telah menyelesaikan semuanya seperti yang Tuan kehendaki. Kemudian syekh itu mengejutkannya. Semua perkara yang berlaku sebelum ini hanyalah satu bahagian kecil. Sekarang saya bercakap tentang perkara lain yang benar-benar menghancurkan hati dan menyebabkan seseorang menangis. Selepas lelaki ini melakukan segala-galanya untuk syekh tersebut. Dan syekh itu ialah seorang syekh kamil, salah seorang daripada kutub. Syekh itu berkata kepadanya, maafkan saya wahai anakku, kamu bukan muridku, kerana kamu masih perlu pergi mencari syekh kamu. Pergilah ke Makkah dan Madinah untuk mencari syekh yang akan membimbing kamu. Aku bukan syekh kamu dan kamu bukan muridku. Bayangkan kesakitan itu. Bayangkan kekecewaan yang dirasainya selepas semua dunia telah dia tinggalkan kerana mengikut syekh tersebut. Namun dia tidak melawan. Dia tidak membantah. Mengapa? Kerana dia telah dipilih. Dia pergi ke Makkah dan Madinah. Duduk dengan tenang sambil menangis. Dia berkata, ya Rabbi, tunjukkanlah kepadaku orang yang engkau tetapkan sebagai syekh untukku. Syekh di negeriku telah berkata begitu kepadaku. Selepas semua yang aku lakukan, ya Rabbi, engkau maha mengetahui. Ya Rasulullah SAW, engkau juga mengetahui. Kemudian dia bertemu dengan salah seorang haus, seorang wali yang mempunyai kedudukan tinggi.
Ghaus itu bertanya kepadanya, "Wahai anakku, apakah masalahmu?" Dia berpura-pura tidak mengetahui keadaan tersebut. Para ahli hadrah mengetahui banyak perkara, dan para wali mengetahui dengan izin Allah. Tetapi dia tetap bertanya. Dia berkata, "Wahai anakku, ceritakan kisahmu." Lelaki itu menceritakan, "Kisah saya begini dan begini. Selepas semua yang saya lakukan, Syekh saya berkata, 'Pergilah mencari jawaban di Makkah dan Madinah. Jika kamu mahu tinggal di Madinah, tinggallah. Jika kamu mahu ke Makkah, pergilah dan carilah.'" Kemudian Ghaus itu berkata, "Wahai anakku, kembalilah kepada Syekh kamu. Dialah Syekh kamu." Maka ketetapan itu telah datang. Tanpa membantah dan tanpa melawan, dia kembali. Apabila dia sampai kepada Syekh tersebut, Syekh itu memeluknya. Ketika Syekh memeluknya, terbukalah kepadanya segala sesuatu. Mereka menyebutnya sebagai Fath al-Mubin, pembukaan yang nyata, dan Fath al-Akbar, pembukaan yang besar. Dia melihat Rasulullah SAW dalam keadaan sedar, yakazah. Segala sesuatu diberikan kepadanya. Kemudian murid itu berkata kepada syekhnya, "Syekh, bolehkah saya bertanya satu soalan? Saya tidak pernah bertanya sebelum ini. Hanya satu soalan. Mengapa Tuan melakukan semua ini kepada saya? Selepas saya melakukan semuanya, saya mengikuti Tuan, dan saya sangat mencintai Tuan, lebih daripada kehidupan saya sendiri." Syekh itu menjawab, "Wahai anakku, untuk sampai kepada Allah dan Sayyidina Rasulullah SAW, kamu juga perlu sampai kepada keadaan kamu tidak lagi bergantung kepada kecintaan kepada Syekh. Allah tidak menerima sesuatu yang mengatasi kecintaan kepadanya. Begitu juga Sidna Rasulullah SAW hanya menerima cinta yang utama kepada baginda. Apa yang aku lakukan adalah untuk membuang rasa cinta yang berlebihan kepada Syekh daripada hatimu. Aku mahu kamu tidak lagi bergantung kepadaku. Aku perlu menghilangkan perkara terakhir yang masih ada dalam dirimu. Kamu telah meninggalkan dunia. Kamu telah melalui semua ujian. Kamu telah mencapai banyak makam. Tetapi masih ada satu perkara yang perlu dibuang, yaitu kecintaanmu kepadaku. Itulah sebabnya aku melakukan semua ini. Allahu Akbar. Apa yang kita faham daripada perjalanan tarikah ini, kita masih belum memahami semuanya. Ya Allah, jadikanlah perjalanan kami menuju kepadamu dan menuju kepada Sidna Rasulullah SAW sebagai perjalanan yang mudah dan lancar. Ya Rabbi, Engkau mengetahui bahwa pada zaman ini kami sangat lemah. Kami telah dipengaruhi dan dicuci fikiran, brainwashed. Ya Rabbi, Engkau mengetahui bahwa daripada udara yang kami hirup, daripada persekitaran yang kami hidup, terdapat pencemaran yang memberi kesan kepada manusia, sehingga fikiran menjadi lemah dan mudah dipengaruhi. Kami makan, kami hidup, dan kami boleh menjadi manusia yang mudah dikawal. Kami mengikuti media sosial, lalu kami boleh menjadi manusia yang dipengaruhi tanpa sadar. Ya Rabbi, Engkau mengetahui bahwa pada zaman ini kami sangat lemah. Dan sihir juga tersebar di merata tempat. Ya Allah, lindungilah kami semua daripada segala jenis sihir. Sihir boleh berlaku melalui wanita, melalui harta, melalui amalan dan ilmu yang disalahgunakan. Ya Allah, lindungilah kami semua. Ya Rabbi, kami sangat lemah. Ya Rabbi, daripada dunia ini kami hanya meminta satu perkara, keredaanmu terhadap kami. Keredaan Sidna Rasulullah SAW terhadap kami, keredaan para wali yang soleh, ahli diwan, rijal al-ghaib, rijal al-tasrif, semuanya dengan izinmu. Ya Rabbana, kami hanya meminta reda, reda, reda. Sebagaimana salah seorang wali berkata, "Jadikanlah kami sampai kepadamu sebelum kami meninggal dunia." Dan para wali lain di Madinah berkata, "Ya Rabbi, kami memerlukan keredaanmu sebelum ketetapan kematianmu." Jika Sidna Rasulullah SAW reda kepada kami, dan Allah berfirman bahwa Dia reda kepada kami, serta para wali reda kepada kami, maka kami bersedia untuk kembali ke akhirat. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun,
Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.